8 individu ditahan semalam atas kesalahan ingkar arahan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Menteri Kanan Keselamatan Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob menerusi kenyataan medianya memaklumkan daripada jumlah itu, 84 individu dikompaun manakala 4 yang lain direman. Kesalahan tertinggi direkodkan melibatkan aktiviti parti peribadi sebanyak 32 kes, diikuti kegagalan menyediakan peralatan catatan keluar masuk 31 kes. Kesalahan lain dikesan termasuk tidak memakai pelitup separuh muka, premis beroperasi lebih masa serta aktiviti melibatkan kehadiran orang ramai yang menyukarkan penjarakan fizikal. Semalam, Task Force Operasi Pematuhan telah membuat 64,658 pemeriksaan melibatkan 16,334 anggota. Pemantauan dijalankan di 4,074 pasaraya, 5,511 restoran serta 1,261 penjaja. Turut diperiksa 1,757 kilang, 4,002 bank dan 936 pejabat kerajaan. Dalam perit